Opa rindu sangat. Kak dah masakkan ayam goreng. Marilah. Budak berani. Takkan benza kot. Lokasi tidak dijumpai. Mana agaknya Upin dengan Ipin? Entah itu. Wah, cantik, Bang. Cantik. Minumlah. Jangan malu-malu. Abang Panjang suka berangan. Macam-macam ni. Betul-betul? Betul. Memang nama Abang Manjanin. Orang yang suka berangan-angan. Buayan ini merah punya. Hanya merah saja yang boleh sentuh. Keris sakti. Kalau aku dapat jual. Aku tahu jalan rahsia. Baca.